Tra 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 tra. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera. Salam Sarawakku sayang dan salam Sarawak maju dan makmur. Yang berhormat saudara Tan Sri Dato' Amar Haji Muhammad Asfia Wan Asa, Speaker Dewan Sarawak. Yang berhormat saudara Datuk Seri Haji Abdul Karim Hamzah, Menteri Pelancongan dan juga banyak portfolio yang lain. Merangkap menteri yang bertanggungjawab mengenai dengan perayaan 60 tahun Sarawak Merdeka serta Datin. Yang berhormat saudara Datuk Roland Sagah WIN, Menteri Pendidikan Inovasi dan juga pengerusi G Greater Kuching Development Coordinated Agency. Yang berhormat Timbalan Menteri, yang berhormat Setiausaha Kerajaan Sarawak, ahli-ahli yang berhormat khasnya di kawasan Serian ini, termasuk MP dan ADUN, ketua-ketua masyarakat, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Saya mengucap syukur kerana pagi ini saya dapat datang sekali lagi di bahagian Serian dan pagi ini diberi penghormatan untuk meresmikan satu lagi projek yang telah kita siapkan yang akan memberi banyak sumbangan kepada bahagian Serian dan juga mungkin impaknya ke seluruh Sarawak, iaitu Serian Conference Center. Dan tentunya kita akan melancarkan Serian Master Plan yang sealiran dengan dasar pembangunan kita ke arah 2030. Saya mengucap tahniah dan syabas kepada orang Serian kerana dapat bangunan yang begitu cantik dan juga fungsional. Sebenarnya apabila saya masuk tadi, seolah-olah saya masuk di Borneo Convention Center. Nampaknya tak ada beza. Oleh itu, ia akan menjadi satu lambang kepada Serian, sambil itu menjadi satu tarikan untuk business event ke Serian ini. Dengan jumlah kita buat 87 juta dan sudah tentu ia adalah satu fasiliti kemudahan yang canggih untuk bahagian Serian. Saya tadi telah melihat perancangan Master Plan Serian dan saya rasakan bahawa biarlah saya berkongsi di sini. Yang lainnya telah disebutkan oleh YB Roland Sagah. Tapi yang penting ialah what is the future of Serian. Bagaimana kita dapat meningkatkan pembangunan Serian sebahagian daripada pembangunan PCDS kita untuk seluruh Sarawak dan sumbangan yang rakyat boleh beri bersama-sama dalam kita meningkatkan sosioekonomi negeri kita. Saudara-saudara sekalian, kita 60 tahun merdeka, kita telah melihat perubahan yang ketara. Dari sudut infrastruktur dan juga bekalan api, elektrik, internet dan yang lain-lain. Dan ini harus kita terus laksanakan. Saya mengucap terima kasih kerana diberi kesempatan
untuk memimpin Sarawak dah masuk 6 tahun. Dan kita mengucap terima kasih kepada para pemimpin sebelum kita. Yang ada di sini veterannya termasuklah Datuk Amar Dagok yang masih hidup dapat melihat perubahannya. Datuk Seri Yaakob Rido dan rakan-rakan mereka yang lain. Kalau dulu susah nak datang Serian, kini dengan highway-nya, dengan jambatannya, dengan pembangunannya yang begitu lengkap termasuk apa yang kita lihat hari ini. Ini adalah sumbangan pemimpin kita. Dan orang muda haruslah menyambungkan apa yang telah ditinggal oleh mereka ini. Saya mengucap terima kasih kepada orang Serian kerana semua menyokong GPS dalam kita melaksanakan pembangunan kita. It is a very important component in the process of development because everybody must contribute. Having a strong foundation and eventually you have to have new ideas. Bagaimana hendak mengubahkan hidup rakyat dan juga masa depan mereka. Oleh itu, saya nak sebutkan di sini bahawa kita terpaksa melihat ekosistem yang baru. Dan kita mesti mengangkatkan foundation kita bukan saja dari segi perpaduan rakyat, tetapi juga capability dan capacity kita, termasuklah dana bagi kita membangunkan negeri kita. Sebab itu apabila saya mengambil alih pucuk pimpinan daripada Allahyarham Tok Nan, dalam masa 4 bulan saya melancarkan digital ekonomi. Satu perubahan di mana cara pengurusan dan cara perancangan hendaklah berubah. Kerana digital infrastructure is as good as the need to have roads. Serupa dengan jalan raya. Dan dengan itu kita meningkatkan apa saya sebut sebagai infra yang berdasarkan kepada teknologi dan mengangkatkan data storage. Kerana kalau kita nak merancang mesti ada data. Dan data inilah yang akan memberi kita bagaimana hendak kita merancangkan untuk masa depan. Sebab dari sudut teknologi kita boleh stimulate. Mula simulation. You simulate dengan beberapa faktor, akhirnya kita dapat estimate jangkaan apa yang kita dapat laksanakan. Sebab itu saya minta EPU melihat bahagian Serian. Serian is next to Kuching. Infra sudah ada. Dan kita tingkatkan infranya, tingkatkan. Dan dengan adanya pendapatan negeri kita yang telah bertambah, the first thing I did the first 4 years was to explore new revenue. Dan kalau dulu revenue kita the most is 6 billion, 2022 we got 11.9 billion, almost 12 billion. Dan dengan adanya dana ini daripada sumber Sarawak sendiri, kita labur balik untuk kita mengangkatkan sosio ekonomi
yang harus kita laksanakan. Kita mengucap syukur World Bank mengiktiraf Sarawak sebagai high income state. Bukan saya, World Bank. Based on our GNI income. Memang benar 22 income kita naik almost 12 billion. Daripada 6 ke 12. Dan saya jangkakan if nothing going wrong, tahun ini mungkin lebih daripada 22. Based on the figure that I got up to June, I cannot reveal to you. Tetapi ini sudah tentu mengangkatkan GNI kita dan kita dapat mempertahankan pendapatan kita, tetapi kita hendaklah explore pendapatan baru. I call it as a revenue re-engineering. Dan kita ada sumber-sumber baru. Satunya karbon. Mula-mula saya ngelakukan hal karbon, rakan saya tertanya-tanya, "Napa karbon tu?" It's something new. But I know very well that the world is facing climate change. Somebody has to pay in order for us to preserve environment. Nah, maka timbullah kita hendak mengawal pelepasan karbon di dunia ini. Dan kita got that advantage because we got the forest that can absorb carbon. Memanglah photosynthesis itu mengeluarkan oksigen. Dari kita dapat contribute kepada pelepasan karbon dunia, but somebody has to pay for it. That's where carbon trading comes in. New revenue. InsyaAllah tambah lagi. Kerana Golan Sagah minta lagi. Dan minta ini daripada rakyat. As a leader, we have to explore all this. Then we can give. Itu baru karbon. Saya unjurkan kita mesti ada kuasa dari sudut control of space. Kerana spektrum ini adalah alam maya di mana signal berjalan. Signal also produce carbon. Jadi tuan-tuan, rakan kita telah meminda undang-undang kita. Kerana sekarang ini orang guna teknologi alam maya. Your WhatsApp is alam maya. Your Telegram is alam maya. Apa lagi sikit? Apa sikit? Lupa dah saya. Nak macam WhatsApp juga ya. Your TikTok. Ketek-ketek pun keluar dalam TikTok. Ini dia cara baru, semua alam maya. And therefore, we must control our spectrum. Jadi, kita pindah undang-undang kita dan spektrum ini kita yang kontrol. Sarawak own spectrum space. Apabila saya minta dengan AG untuk melihat perkara ini, perkara baru, AG pun kata, I have to find out. Jadi saya bukan lawyer apa. Dak Karim untuk lawyer, Roland untuk lawyer. Saya mada, if you have the right underground, you must have the right above the ground. Sekaya logik. Tapi AG buat penyidikan, nak saya yang betul. Non-lawyer, bolehlah. Jadi bermaknanya kita sekarang ada control on spectrum, tidak langsung kita kontrol teknologi.
Sebab dia ada KL nanya saya, teruk Tok Mungkian terpaksa lah ngetok Sarawak dulu. Of course. You want to come to my house, you ketok my house first. Jadi ini yang kita laksanakan. Yang ketiganya, carbon storage. Ini semua perkara baru. Untuk mereka store carbon di offshore. Continental shelf is ours. And Petronas has no right on continental shelf. That is our right, our asset under MA63. We have to defend that. Alhamdulillah, they have acknowledged that. Apabila negara sudah membangun, dia nak storekan carbon dia, because of global mandatory regulation, dia masuk ke Sarawak. Si kadanya stop pergi nana. Mesti bayar. Jadi ini another revenue stream for Sarawak. Selain daripada kita nak keluar minyak belon. Siapa sangka Sarawak boleh keluar minyak belon daripada lumut, algae. And this is all new. Saya nak terangkan ini because by the year 2030, God willing, we will be financially strong. Dan ini akan mengubah cara hidup kita, termasuk bahagian Serian. Kita boleh bayang Serian. Ada gunung, ada bukit, disebutkan tadi, ada sungai, ada tanah yang boleh mewujudkan sektor pertanian. Yang gunung bukit ini kita simpankan sebagai carbon storage. Di sana juga boleh menjadi tarikan pelancong. Pergi ke sungai, mereka menikmati sungai. Dan dari sudut yang lain ni, infra, government has to plan. Jadi kalau kita nak bayang Serian, bayanglah New Zealand. Those who have been to New Zealand, you tengok New Zealand. New Zealand populationnya hanya 5 juta. Yang banyak ialah kambing biri-biri. But New Zealand is a developed country. Dan dia bangunkan luar bandar New Zealand. Dengan jalannya, tarikan bukitnya, termasuklah tasiknya. Siapa sudah pergi New Zealand, I'm sure you have been to Lake Taupo. Kalau inilah Lake Taupo-nya, apa salah Danu kita bangunkan? Dengan infrastrukturnya yang boleh membawa pelancong datang. Dan saya ada something in my mind for that particular lake yang ada Sarawak flag. That Sarawak flag must fly. Kan? Dan we declare that as development area where foreigners can invest in that particular area. Dari sudut pelancong. Dan kawasan-kawasan tarikan ini kita bangunkan infrastrukturnya. Jadi kalaulah tuan-tuan dapat lihat New Zealand, this is the small New Zealand of Sarawak. Ini perancangan kita. Sebab itu kita ada node.
kita ada note tadi yang dirancangkan EPU. Dan tuan-tuan memang unit capital injection in terms of infrastructure development. For a start, let the Greater Kuching buat perancangan. I have given them 1.5 billion already as seed capital. Dan kalau dia dah habis belanja 3 tahun, kita tambah lagi lah. Kerana saya yakin by then we have that revenue. We inject back to rakyat. Sebab itu saya nak buat satu, I want to make certain clarification here. We have been acknowledged by World Bank, a credible international bank with all pool of economists there. If they did not study well, they don't declare us as high income state. Malaysia belum high income lagi negara kita. Malaysia hanya middle income, higher middle income. Belum high income. Sarawak dah jadi high income. Kerana GNI kita. Yang disebut mereka ialah GNI per kapita. Tetapi kita punya household per kapita belum lagi sampai ke tahap tersebut. So what we do, we got the income and we redistribute the income back to the people through a proper and structured planning. Di bawah PCDS dia ada 3 tiang, iaitu economic prosperity, nombor 2-nya social inclusivity, dan ketiganya environmental sustainability. Bermakna kita give back this to the people dan kita give emphasis on talent development, bakat orang Sarawak. Kerana kita dah ada sumber, hanya kita kurang ilmu saja. Kalau pertanian, we call orang petani kita bukan petani, tetapi farm manager, pengurus, kerana mereka menggunakan teknologi. Kerana kini itu air datang ke diri. Kalau kita nak nyiram tanaman, kita hanya datang ke diri daripada pipe. Tapi kontrol dengan satu device is more efficient. Humidity dia kontrol. Dan pembangunan tanaman kita, kita koordinate dalam device kita melalui AI, Artificial Intelligence. Dan ini berkendakan ilmu. That is what we call talent development. Kita bangunkan talent anak Sarawak, maka mereka akan mendapat pendapatan yang lebih. Saya manggah Datuk Rundi, janganlah gambar petani itu muka susah. Gambarnya muka susah, topi, ngebat cangkul. Ni ada lagi no ya. Kita gunakan sebagai pengurus dengan laptopnya, tanamannya. Baru orang perception dia bertukar. Then they are attracted to agriculture as an industry. Bukan shifting cultivation. Mari kita sekolah rendah, belajar geografi. Nah ya, dia ajarnya shifting cultivation. Untuk tanam padi untuk makan setahun. Kini itu tanam padi untuk ekonomi. Kena padi bukan yang luar beras saja. Beras boleh diproses menjadi rice flour. That is not subject to price control. Kalau rice only, price control. You got the rice as a raw material to produce rice flour, from rice flour to biscuit. That's where you got additional income. Jadi kita punya income household akan meningkat. With all the infrastructure yang kita ada. Greater Kuching dekat airport.
Jadi janganlah ngeluar beras untuk nasi aja. Doktor pun melarang makan nasi banyak gila. Kalau enggak, karbohidrat banyak. What are you going to do with your rice? Jadi kita gunakan teknologi baru. Just an example. The same with Sego. Saya madah wan memuka. Sego mengeluarkan methane. Sego waste produce methane. And methane used for your gas masak. So we have to go downstream. Jadi bermakna nak tingkatkan household income. So you must have that talent that will give you extra income. And for the infra, we give back. The government give you the money. Kerana kita ada income. Tuan-tuan, I want to share with you from my heart. Sarawak will become the star in this region. Provided you have that, and kita menyatukan seluruh rakyat kita ke arah yang sedemikian. Inilah harapan saya dengan bahagian Serian. After this, we work again. Saya dah arah EPU. Try to embrace technology. Dan kita sudah ada hall ini, conference. Kita bawa expert di sini. Mereka berbincang di sini. BCCK jauh gila. Saatnya lihat gunung bukit kita. Rakayanya pergi ke kampung. Saintis pergi ke kampung. Melihat. Sidak Unimas kah, including international scientists. Datang sini. Dan I'm sure they got ideas. Dan ini akan transformkan Serian. Termasuklah Siburanlah, Terbedulah. Tadi disebutnya high-tech hub. Saya minta sedaknya nukar. Jangan high-tech hub. Terbedu known as smart hub. Embracing teknologi dan juga daripada perancangannya sebab kita sebelah dengan Indonesia. Kita dah melabur di Indonesia dah. Kita melabur 25% equity daripada hydro dam di Kalimantan Utara. In other words, our energy is integrated with Indonesia. Walaupun sekarang kita sudah mengeluarkan energi, kita dapat nerangkan. Kalau karan kita si cukup, kita tarik dari Indonesia bawa ke Sarawak untuk menambahkan energi. Jadi tuan-tuan, inilah saja saya nak kongsi. By 2030, GDP Serian kita nak target, now is 600 million. Our target is 1.4 billion GDP for Serian by the year 2030. Of course, population akan bertambah dan kita punya growth for Serian is aligned to our state growth between 6 to 8%. Dan saya yakin ini dapat kita capai pada year 2030. Dan Serian will become small New Zealand. Ini harapan kita. Jadi tuan-tuan, saya ucap terima kasih kerana kita dapat bersama meresmikan Dewan ini yang akan menjadi tumpuan kita untuk berbincang mengenai dengan Serian masa depan dan juga untuk para pelancong datang sini to have their business event. Dan maka Serian akan kita rancang begitu rupa, termasuklah daerah-daerahnya yang akan menyumbang kepada pembangunan seluruh Serian. On the question of NCR, pengarah ada di sini, please. You issue the land title. NCR, government quarters is already in the plan. SS dah ada sini. Dan juga kita tingkatkan pejabat daerah di Siburan dan juga pejabat kecil untuk bala ringin. Apa yang perlu ialah this one can be done, don't worry, as long as you got the money.
Tapi yang penting perpaduan kita. Sarawak must be united. And Sarawak can only be looked after by Sarawakian. Sebab itu parti yang datang luar pada Sarawak, they are irrelevant. As far as Sarawak interest is concerned. Bermakna kita, politik kita mesti teguh. Kita kini tu semua mengalahkan khas Sarawak. Baru tahu dengan Sarawak. Jadi kita jaga diri kita. Dan kita bangunkan mengikut acuan kita. So far, so good. Dan saya yakin towards 26, 27 cahayanya akan nampak. Termasuk bahagian Serian. With that, once again, thank you very much. Saya dengan sukacitanya meresmilah SCC. Sedap juga nama tu. SCC. Jangan CC si bahasa Mandarin. Si Mandarin susah yo. Mati yo. Jadi kita ada double C. Kalau double C hidup. Jadi Serian Conference Center ini dengan resminya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.